Sam, terima kasih. Kementerian Perpaduan Negara akan mengkaji potensi mewujudkan sebuah badan akreditasi mediator komuniti. Menteri Perpaduan Negara Dato' Aaron Agodagang berkata, langkah itu bertujuan meningkatkan tahap profesionalisme kumpulan tersebut dalam menggalas tanggungjawab sebagai pendamai masyarakat. Hopefully this year, kita akan bawa ke kabinet. Kertas kerja untuk itu sedang disediakan. I have seen it. Kita telah sudah bawa kepada seperti yang kita melihat tadi, kita sudah ada rangka kerja untuk membuat proposal bawa ke kabinet. Beliau berkata kepada media selepas melancarkan program mediasi komuniti di ibu negara, sehingga kini terdapat sebanyak 564 mediator komuniti terdiri daripada 163 pegawai perpaduan, 379 ahli jawatankuasa AJK, komuniti rukun tetangga KRT dan 22 organisasi bukan kerajaan NGO agama di seluruh negara.